Weh, minggu ni pakai cikgu baru tu? Tak, apa? Nak cikgu baru. Apa aku? Weh, pakai cikgu baru minggu ni. Weh, pakai cikgu baru minggu ni. Mau dah nampak muka aku kesah? Oh, alah, belakang, nak gitu. Alik ujian muka karak. Waktu pula, tak ada laksa. Haa, saya ni. Hai, Assalamualaikum. Amalina. Oh Amalina. Oh Amalina. Okey, hari ni saya cikgu baru bahasa BN awak. Okey, nama cikgu Cikgu Aina. Okay, hari ni ke kita semua tak kenal lagi ke? Okay, cikgu nak kenal lah sesuatu, boleh ke? Okay, kita mula dengan yang kecil mana ni. Okay, nama saya, nama penuh, Bajilah. Orang panggil Ilah. Sekolah dulu, sekolah menengah. Kebasa eh, kunyit lengkuas. Kunyit lengkuas! Okey, awak pula. Okay, nama saya Azman. Orang panggil Wan. Saya sama sekolah dengan awak. Kunyit lagu kuas. Kunyit lagu kuas, ya, Wan. Okey, awak pula belakang tu. Nama saya Afiq Jeffrey. Oh, panggil saya Pik. Saya dari sekolah menengah kebasa Makai Roba. Makai Roba! Makai Roba yang lo. Ha, awak pula. Sejak sangat sekolah kau ke? Nama saya Ali. Saya kalau cikgu nak panggil baby pun boleh. Saya bersekolah di sekolah menengah kebangsaan Taya Bocor, cikgu. Okey. Hari ni cikgu nak awak lukis atas A4 cita-cita awak. Boleh? Boleh. Dengar ke lah kau ke? Cikgu ayat ke? Ya. Okey, cikgu bagi masa 15 minit. Buat, okey? Rasa hatiku ragu-ragu. Benarkah kamu milik? Okey, siap dah kau belakang? Dah. Okey, kita mula dengan buka dulu. Saya tu. Ni, saya lukis ni tu. Oh, Tino? Anak panah? Tino ni cikgu. Ni anak panah. Cikgu duduk mana? Oh, okey. Nak panah mana tu? Nak panah mana? Nak panah ke... Two hours later. Ke... Mulanya Fazilah. Orang jarum. Saya jadi doktor, cikgu. Oh. Okey, kita start yang makan pula. Garis lu. Sebab apa tak sama tu? Sebab saya nak cikgu sambungkan cita-cita saya. Awak ni, tak padan dengan luru. Okey, awak pula. Saya cikgu. Okey, alhamdulillah cikgu.
Lepas saya berfikir dengan akal saya cerdik, yang pintar, yang cerdas diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, cikgu. Dan ini apa yang saya mampu hasilkan, cikgu? Kosong. Sebab hati saya dah lama kosong, cikgu. Ngaruk je lah. Eh, si awak ni. Semua enggak ngaruk ni apa? Si awak muda lagi. Ha. Awak ni. Kalau duk gewe. Awak tu muda lagi. Ni hop lelaki ni. Ih, tak pandai dengan lurus sungguh. Awak cubalah jadi lelaki sejati. Ha, janganlah lurus sangat. Apa? Si awak dua orang ni. Eh, kalau ikut peraturan Mat Molek, gapo semua, awak boleh berjaya tau tak? So, sini cikgu nak ucap kepada awak ni, selamat menduduki pemeriksaan SPM nanti. Dan kami juga